laporan seterusnya. Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak berkongsi aspirasi yang sama serta komited memperkukuh kerjasama khususnya menggalakkan penggunaan teknologi dalam aktiviti pertanian. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato' Sri Mohd Sabu berkata ia bagi meningkatkan hasil pengeluaran sekaligus memastikan keterjaminan bekalan makanan negara. Menurut beliau, Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak bersetuju mengenai keselamatan makanan adalah tanggungjawab bersama dan akan menggabungkan tenaga mengusahakannya, dan Sarawak berazam mampu sampai ke peringkat ekspor beras tidak lama lagi. Ini kesungguhan Kerajaan Negeri Sarawak di bawah Menteri Pertanian Sarawak dan juga dengan kerjasama federal, kita akan bergani bahu untuk menjayakan terutama sekali padi, lain-lain itu, ternakan, ikan, ayam, itu normal lah, benar. Tapi padi, azam Kerajaan Sarawak khasnya premier begitu tinggi sekali dengan hujah-hujah yang diberi, bukan kita kata satu angan-angan. Hujah-hujah yang diberi tadi yang meyakinkan kita bahawa Sarawak betul-betul akan menjadi lapang padi kedua selepas Kedah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Dato' Bang Openg di Wisma Bapa Malaysia pada Jumaat. Turut hadir Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Rudy Utom, Timbalan Menteri KPKM Dato' Arthur Joseph Kuruk, Timbalan-timbalan Menteri Pembangunan Pertanian dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail dan Datuk Martin Ben, serta pengerusi Agensi Pembangunan Sri Aman Sada, Datuk Sri Rohani Abdul Karim. Selepas itu, Premier Sarawak menerima kunjungan hormat daripada Telekom Malaysia TM yang bertujuan memberikan sumbangan ikhlas Yayasan TM kepada Yayasan Sarawak bagi penajaan pendidikan biasiswa Future Leaders bernilai RM500,000. Menyusul selepas itu pula, kunjungan hormat dari Pustaka Negeri Sarawak yang diketuai Pengerusi Lembaga Pengerusan Datuk Dr. Abang Abdul Rauf, Abang Zain.